Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel. Helmi Taylor di sini. Okey, hari ni aku ada beli barang kat kedai belakang ni. Barang apa ya? Aku beli smart TV Samsung 70 inci. Let's go. Okay guys, ni kedai dia. Orang Senawang, Seremban dan sewaktu dengannya pasti tahu ni kedai apa. Ina, kita beli apa ni? TV ya. Ha? Pasal je. Semua buka lah. Ini semua buka. Pasal je. Jadi semalam kita cakap lah, Edo cakap nak bagi yang extra saja. So, Paul cakap aku bagi orang yang pro ni. Okay, thank you. So, yang ni nak buka tak? Saya buka kat rumah boleh? Ke boleh. Ada isu? Tak ada isu kan? Tak ada isu, tak ada masalah. Buka kat rumah lah. Buka kat rumah. So, warranty berapa? Saya datang sini? Ya. Saya tulis satu resipi. Okay. Ring light. Hello? Ini yang mesyah je. Kalau nak buka? Ha? Kalau nak buka, takut tak nampak. Oh. Sudah tutup aku. Okay, thank you. Ada apa-apa lagi? Okay. Jumpa lagi. Bye. Bye. Okay guys, kita dah sampai di rumah. Okay, ini barang yang aku ambil di kedai tadi. Smart TV Samsung 70 inci. Yang ditaja oleh Rina. Terima kasih Rina. Okay. Aku beli drone DJI Mavic Air 2. Memang aku dah lama ngidam. Bukan dah lama ngidam lah, memang aku nekat untuk beli. Walaupun dapat bantahan pada mulanya daripada Rina, tapi akhirnya apa aku bujuk-bujuk, Rina bersetujulah untuk membiayai drone ini. Okeylah, kita akan unboxing video ni. Bismillahirrahmanirrahim. Unboxing video ni. Sorry. Unboxing DJI. Oh, made for iPhone. What the heck, made for iPhone. Kita tak ada iPhone lagi. Mana bisa. Okay, secara officialnya saya dah buka. Hey. Yeay. Ini, ya Allah, terbalik lah. Ini adalah Mavic Air 2 Fly More Combo. Apa dalam dia? Apa dalam dia? Jom, lihat. So, macam mana nak menebangkan drone ni? Kita tengok kat YouTube nanti lah. Okay, drone ni dah dikeluarkan tahun lepas. Sebab aku mampu yang beli ni, tak mampu beli yang Air yang 2S tu. Lagi pun aku tengok yang review yang 2S tu, dia cakap terlalu mahal. Ta-da! Sebenarnya dalam ni ada beg kosong je. Korang kena penanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Macam ni guys. Nah, kalau saya nak review ni memang dah banyak dah apa YouTube dekat luar sana, so korang boleh tengok. Ni aku nak buka unboxing je. Okay, untuk Fly More Combo ni dia ada
extra extra 2 bateri. Bateri ni penting guys. Charger. Ah, tu biasa semua lah korang tengok. Kita just nak unboxing je. Ina? Okay. Unboxing pula. Ni apa ni, Rina? Ni apa? Oh, ni dapat charger je ke? Haa, dapat charger je. So, this one is the dia punya joystick. Rina buka ni. Tu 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 tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Okay, kita dapat gula-gula. Gula-gula. Okay, ada apa? Tu je. Dalam ni? Dalam ni? Ini tak buka. Dalam ni ada propeller. Propeller, kalau tak silap. Propeller? Dia punya sayap. Oh, sayap. Tudu, tudu. Hmm. Oh, okey, dia ada bagi eh. Ini jangan lupa eh, dia ada bagi extra tau. 1 2 3 4. So, pasti ni jangan lupa yang biru ni untuk biru ni. Yang kuning ni untuk yang kuning ni. Ah, kau dah biasa lah tengok ni. Okay. Manual. Ni buku manual dia macam biasa lah. Korang kena baca. Okay, inilah barang-barang yang dia yang Rina beli untuk kita semua dan subscriber di luar sana. Thanks Rina. Nanti awak kemas tu. Awak yang kemas. Oh, ni macam ni dia punya charger. Okay, kita orangkan charge dulu. Pasang ni dulu kot. Banyak stiker nak kena buka ni. Okay, akan charge dulu. Lepas tu dia ada bagi tu kan. Tak ada wayar tu eh. Apa? Wayar yang connect ke handphone ni. Tak ada. Tak ada lah. Sekejap, pergi cari sekejap. Hai, busynya. Tu dah ni. Tak ada. Takkan dia boleh lupa kot. Oh, ada dalam ni lah. Ini. Ah, tu lah dia punya USB Type-C, USB Type-C, A, B, C, Q. Thanks, Rina. Cukup semua? 14 barang? 14 barang. Cukup tak? Cukup kot. Okay, kita kira. Travel bag. Travel bag. Check balik. Travel bag. Aircraft. Aircraft. Remote controller. Remote controller, check. RC cable 3. RC cable 3 yang mana? Check. Ni RC cable. Apa? Kenapa macam? Check. RC 3. Tu. RC cable. Haa. Check. Light battery 3. Tu 2-3. Check. Power adapter. Check. AC power cable. Check. Propeller 6. Propeller 6. 2-2. Charging hub. Charging hub. Check. Battery to power bank adapter. Apa? Oh, battery to power bank. ND filters set. Ni kot. Check. USB cable. Check. Control stick 2. Check. Manual. Manual sana. Okay, cukup. Dah okay, guys, dah cukup. Okay. Semua sini barang ada. So, aku tak nak tunjuk macam mana cara nak pasang. Semua aku tak nak tunjuk. Okay, itu saja cakap video yang aku nak unboxing. Dan aku tidak sabar. Rina pun tidak sabar. Aku kan skodeng gileh kalau kan. Kau gileh.